Yan. Mencintai pada apa? Saya sayang Kanawa dan saya nak kahwin dengan awak. Dan saya janji saya takkan sia-siakan hidup awak. Sudi tak awak jadi isteri saya? Aku kagum dengan Cik Zarif dengan sifat budiman dia. Tadi dia bukakan aku pintu kerja. Mariam, aku bahagia sangat. Rif cuma nak kahwin untuk dapatkan zuriat je. Lepas tu, Rif akan ceraikan perempuan tu. Rif bagi pada nama setahun je. Sebab itulah Mama kena usulkan. Rancangan ni tak boleh gagal.